Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Aiman Danish bin Muhammad Nomini dari kelas DKM 4B bernombor matrik 09DKM 20F1904. Assalamualaikum, nama saya Fatimah Sarah Vita Manasih kat matrik 09DKM20F1009. Saya daripada kelas DKM 4B. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiman Abdul Azim, matrik saya 09DKM20F1003. Okay, untuk abstract, the first non-lifted wheelbarrow is more comfortable to use than regular wheelbarrow. Second non-lifted wheelbarrow can reduce the likelihood of user back injury. Okay, berdasarkan perbincangan kami, kita seorang sedia ada akan diubah suai untuk memudahkan lagi para pengguna. Berdasarkan skop kami, kami telah mengususkan kita seorang kami kepada para petani. So, kat sini kami telah menggelar ataupun kami telah menamakan produk kami sebagai non-lifted wheelbarrow. Kami telah mengubah suai wheelbarrow kami untuk menjadikan ia lebih ergonomik dan selesa serta mudah untuk digunakan. Kami juga telah melakukan inovasi pada kereta seorang kami dengan cara yang first, pengguna tidak perlu lagi memegukkan badan mereka bagi menggerakkan kereta seorang tersebut kerana mereka hanya perlu tolak sahaja kereta seorang tersebut. Yang kedua, bagi kami menggunakan jack untuk menyelaraskan kedudukan pada bekas kereta serong. Jack tersebut berfungsi untuk memudahkan para pengguna bagi mengeluarkan beban yang berada di dalam bekas pada wheelbarrow tersebut. Seterusnya, penggunaan kereta serong kami akan membuatkan pengguna akan lebih selesa dan dapat mengurangkan lagi tenaga yang dikeluarkan oleh pengguna dan secara tidak langsung dapat mengurangkan lagi sakit belakang para pengguna. Okey, yang kedua pula ialah problem statement. Di sini kami nyatakan tiga problem statement. Okey, yang pertama ialah causing back strain. Okey, seperti yang kita tahu, kereta sorong ini digunakan untuk memindah dan mengangkat bahan ataupun beban yang berat. So, biasanya penggunanya dari golongan petani dan guru. So, kereta sorong ini adalah sangat penting untuk mereka. Okey, kebanyakan pengguna akan membengkokkan badan mereka bagi menggerakkan kereta sorong tersebut. So, ini akan menyebabkan berlakunya sakit pinggang. Okay, yang kedua pula, standard wheelbarrow is imbalanced because a normal stroller just has one wheel in front. Okay, seperti yang kita tahu, kereta sorong standard biasanya mempunyai satu roda sahaja di hadapan. Jadi, ini akan menyebabkan kereta sorong kurang stabil. So, beban yang dipindahkan akan menjadi tidak seimbang. So, sekiranya beban tidak stabil, ini akan menyebabkan pengguna sukar untuk mengawal keseimbangan kereta sorong tersebut. Secara tak langsung, akan membahayakan juga pengguna tu. Okay, yang ketiga, significant amount of energy is consumed during the process of lowering large load. So, maksudnya penggunaan kereta sorong ni akan mengeluarkan banyak tenaga. Lebih-lebih lagi kepada pengguna sendiri. Contohnya, pengguna akan mengeluarkan banyak tenaga untuk mengangkat beban tersebut ataupun untuk mengeluarkan beban di dalam bekas kereta sorong itu sendiri. So, yang ketiga pula, objektif. Kami mempunyai 5 objektif untuk projek kami. Yang pertama, to prevent user from experiencing back pain while performing lifting and material transfer tasks. Yang kedua, to reduce consumer energy consumption to the point that the user only has to push the stroller rather than lift it. Yang ketiga, to make the movement of the wheelbarrow easier. Yang keempat, to improve the wheelbarrow's movement and make it more user friendly. So yang kelima, to modify the tray's position on the wheelbarrow so that it doesn't have to expend a lot of energy in order to remove the loads. Seterusnya ialah scope. Sector of agricultural fringe transportation. Seterusnya utilized to move soil and manure. Also be used to move brick and sand. Bermaksud dalam scope kami untuk kami punya projek, okay, kami menghususkan penggunaan kereta sorong ni untuk petani. Okey, ianya digunakan untuk mengangkat ataupun memindahkan beban seperti tanah ataupun baja. Okey, ini juga boleh digunakan di tapak pembinaan untuk mengangkat batu bata ataupun pasir. So, cara penggunaan kereta sorong kami. Okey, handle akan ditolak dan ditarik bagi menggerakkan kereta sorong. Jadi, kita tidak perlu bersusah payah untuk mengangkatnya lagi. Jadi, pemindahan bahan akan lebih mudah. Kami juga menggunakan jack untuk menggerakkan bekas pada kereta sorong supaya pengguna tidak perlu bersusah payah untuk mengeluarkan beban. Anggaran berat ataupun anggaran beban yang boleh diangkat untuk kereta sorong kami ialah sebanyak 130 kg. Untuk jack pula, ketinggian jack minimum ialah 80 mm dan maksimum dia ialah 290 mm. Untuk saiz bekas kami, kami menggunakan bekas jenis cetek. So, dia punya panjang ialah 83 cm, kelebaran dia ialah 68 cm
dan kedalaman dia ialah 20 cm. Untuk tayar pula, kami menggunakan dua jenis tayar. Okey, untuk tayar di hadapan, kami menggunakan satu. Satu jenis tayar PU wheelbarrow yang bersaiz 13x3 inci. Kedua, kami menggunakan dua tayar jenis PU trolley tayar untuk diletakkan di bahagian belakang wheelbarrow kami. Ketinggian ialah 70 mm, bersaiz ialah 50 mm dan lebar ialah 25 mm. Okey, literature review. Berkaitan dengan history of wheelbarrow, yang pertama wheelbarrow of General Liang. Dipercayai oleh ahli sejarah, pada awal tahun 1000 sebelum Masihi telah wujudnya satu kereta tangan yang mempunyai dua tayar, iaitu di timur dan di barat. Jadi terdapat seorang general yang telah mengubah suai kereta tangan dua tayar menjadi satu tayar untuk memudahkan merentasi jalan yang sempit. Seterusnya, zaman pertengahan Eropah, terdapat sebuah Cenobacterium yang membawa maksud pembawa kotoran. Pada asalnya troli dengan pemegang yang boleh ditarik pada kedua-dua hujung boleh dua orang. Contohnya, pada zaman itu, terdapat seorang lelaki telah menggunakan Cenobacterium yang beroda satu untuk membawa anak perempuannya yang lumpuh. Jadi, kereta seorang tersebut menjadi inspirasi kepada kita sehingga sekarang. Saya akan terangkan tentang tayar. Tayar are mounted on rims and fresh right air is pumped into them. Tayar adalah salah satu komponen yang penting dalam projek ini kerana ialah yang menggerakkan wheelbarrow ini. Jenis-jenis tayar, pneumatic, semi-pneumatic dan non-pneumatic. Tayar pneumatic adalah tayar yang punya tekanan angin, seperti contoh tayar basikal. Tayar ini bagus digunakan selesa, cuma agak leceh jika tayar ini kekurangan angin dan perlu mengepamnya. Tayar semi-pneumatic, tayar ini tidak jauh beza dengan tayar pneumatic, cuma tayar ini tidak punya tekanan angin dalamnya. Dan tayar non-pneumatic adalah tayar solid dan tidak mempunyai angin langsung di dalamnya. Types of steel for framework. The right frame should be chosen so that the amount of enjoyment matches the type of product being created. Okay, pemilihan frame atau bingkai untuk projek ini amat penting. Pemilihan perlu dipilih dari segi berat, dari segi kualiti, dari segi kos, dari segi keselamatan dan sebagainya, agar kita selesa, kita enjoy menggunakan wheelbarrow ni lah, ataupun dari bahasa mudahnya ergonomik. Tentang jenis besi, ini adalah dua jenis besi yang digunakan dalam projek ini, hollow steel dan stainless steel. Hollow steel has numerous advantages including fire resistance, thermite resistance, anti-rust properties, ease of installation and low cost. Ia menjadi low cost kerana pemasangan yang mudah, jadi kos yang keluar untuk membayar buruh rendahkanlah. Stainless steel, an iron-based alloy with two or more elements that is utilized in a wide range of chemical application. Jadi kerana komponen chromium yang mempunyai julat 12% hingga 20% alloy, jadi ia mempunyai corrosion resistant, iaitu kalis kekisan lah yang bagus. Saya akan membentangkan tentang projek. Projek ini ialah proses-proses yang terlibat semasa kami ingin membuat projek. Yang pertama ialah projek briefing satu. Yang kedua, mencari group members dan supervisor. Yang ketiga ialah projek briefing dua. Yang keempat, memilih membuat selection title bersama supervisor. Jika ianya berjaya, kita akan meneruskannya dengan mencari objektif dan skop yang berkenaan dengan projek. Kemudian kami akan membuat design produk. Seterusnya, kami akan membuat literature review. Seterusnya, kami akan mencipta metodologi dan conduct survey yang dilit dengan projek. Kemudian kami akan menghantar title kepada penyelaras. Kemudian kami akan menyiapkan project proposal. Kemudian kami akan membuat project presentation. Kalau ianya berjaya dan diterima, kami akan mulakan dengan design ini dan membuat projek tersebut, menjayakan projek tersebut. Material and components. Ini adalah material dan komponen yang kami gunakan dan kami akan pasangkan, kami akan gabungkan pada wheelbarrow kami. Komponen pertama adalah PU wheelbarrow tires. PU adalah yang lebih senang untuk difaham, adalah tayar mati lah, tak ada angin. Kemudian trolley tires. Kami gunakan dua trolley tire dan ia mempunyai brake. Kami meletakkan ia pada bahagian belakang lah.
Hulu steel. Hulu steel ni untuk kami tambahkan ketinggian pemegang. Spring. Spring adalah untuk memudahkan tray menurunkan beban. Stainless steel jack. Stainless jack ni ada hand wielder. So, bila pusing, tray tu akan terangkat lah. Tray wheel tu akan terangkat. Ball and nut. Ball and nut akan dipasang untuk melekatkan tray dengan stainless steel jack itu. Ini pula kos untuk material yang digunakan dalam projek kami. Nombor satu, kita ada ready-made wheelbarrow yang sudah siap lah kami beli. Dengan ukuran 83 darab 68 darab 20. Kami hanya membeli satu dan harganya yang agak mahal. Harganya ialah RM150. Kemudian kami beli trolley tyre yang berukuran 50mm. Kuantinya adalah 2 dan berharga RM32. Kami juga membeli bolt yang berukuran 4mm baru kuantiti 12 dan berharga RM9. Seterusnya kami membeli nut juga 4mm dan juga berkuantiti 12 yang berharga RM2.40. Kemudian stainless steel jack yang berukuran 200mm darab 200mm dan kami hanya gunakan satu jack yang berharga RM49.90. Kemudian kami memakai spring yang berukuran 12cm sehingga 25cm. Ini adalah panjang lah. Maksimum spring itu boleh tarik adalah 25cm. Dan kami gunakan dua spring. Dan dua spring itu berharga RM18. Dan material terakhir adalah Mastil Square Hollow yang berukuran 2 darab 2 darab 1.5. Berukuran 5 kaki panjang. Dan kuantitinya adalah 1. Dan ia berharga RM28. So, kesemua material ini berharga RM289.30. Dan ia tidak melebihi anggaran kami lah. Anggaran kami hanyalah RM300. Maknanya kumpulan kami ada 3 orang. So, seorang RM100. Itu saja. Kami telah melakukan significance of study. Kami telah melakukan survey and then survey kami bertujuan untuk gather feedback on our initiative from others. And then we want their feedback on how the existing wheelbarrow could be improved. So kat sini, dalam survey kami, kami telah bertanya beberapa soalan. Antaranya ialah berkaitan dengan jantina mereka, average umur mereka, average ketinggian mereka dan yang paling penting ialah keselesaan mereka menggunakan wheelbarrow yang sedia ada. Kami telah meminta pendapat mereka berkaitan dengan apa-apa penambahbaikan yang perlu ada pada wheelbarrow yang sedia ada. So kat sini, wheelbarrow handle has been improved to make it more comfortable and then make it easier to push by adjusting the height on the handle so that the user doesn't have to bend his body again when lifting and moving the load. Jadi berdasarkan pemerhatian, rata-rata daripada mereka berpendapat bahawa penambah tayar merupakan salah satu cara terbaik untuk menjadikan wheelbarrow tu lebih stabil. Seterusnya, mencadang untuk menambah baik tempat pemegang supaya lebih selesa dan memudahkan ia untuk menolak dengan cara menyesuaikan ketinggian supaya pengguna tidak perlu membengkokkan lagi badan mereka apabila ingin memindahkan bahan. Seterusnya, pada bahagian inventor, ini ialah lukisan projek kami yang mana masih terdiri daripada kita seorang. Cuma kami membuat inovasi dengan menambah spring di sini dan jack dan tayar trolley dua. Kami membuat inovasi meletakkan spring pada bahagian depan sini dan meletakkan jack pada bahagian belakang dan tayar trolley untuk memudahkan pergerakan kereta sorong. Kami juga mengubah semua bahagian pemegang kereta sorong dengan menjadikannya sedikit ke belakang agar memudahkan para pengguna. Kami menggunakan satu tray dan satu tayar kereta sorong, satu spring, satu jack dan dua trolley tayar. Pada minggu pertama, kami tidak melakukan apa-apa aktiviti. Manakala pada minggu kedua, kami telah mendengar taklimat projek. Pada minggu ketiga, kami telah membuat perbincangan tajuk dan idea projek. Manakala pada minggu keempat, kami telah menakar idea projek. Pada minggu kelima, minggu keenam dan minggu ketujuh, kami telah membuat perbincangan objektif, skop, penyertaan masalah. Pada minggu ke-10, kami telah membuat kajian literature view. Pada minggu ke-11 dan minggu ke-12, kami telah membuat penulisan metodologi. Manakala pada penentuan bahan dakus, kami telah buat pada minggu ke-8 dan minggu ke-9.
penulisan proposal lengkap bersama Mifflin dan seluruh rancangan, kami telah melaksanakannya pada minggu 7, minggu 8, minggu 9, minggu 10, 11 dan 12. Baiklah, pada bahagian milestone pula, kami telah membuat beberapa anggaran untuk kos kritis sorong yang sedia ada. Kami menganggar kritis sorong tersebut berharga RM150, tetapi harga nyatanya ialah RM163.50. Dan kami ingin menggunakan dua tayar troli dengan harga RM32, tetapi harga nyatanya ialah RM36. Kami ingin menggunakan stainless steel 12x302 dengan anggaran harga RM2.40, tetapi harga nyatanya ialah RM9.90. Manakala kami ingin menggunakan stainless steel head socket dan 12x302 dengan anggaran harga RM9, tetapi harga nyatanya ialah RM13.50. Kami ingin menggunakan jet dengan anggaran harga RM49, manakala kami mendapat harga nyatanya ialah RM53.50. Kami ingin membeli 2 spring dengan anggaran harga RM18, tetapi harga nyatanya ialah RM22.50. Blue steel yang anggaran 5 kaki beranggaran harganya ialah RM28, tetapi harga nyatanya ialah RM32.50.